kadar solat zuhur dan asar. Adapun zuhur dan asar, seperti mana riwayat Muslim daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhuma, katanya kunna nahziru qiyam Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi dhuhri wal asr fahazarna qiyamahu fi rak'atayn al-ulayayn min adh-dhuhr qadar alif lam mim tanzilul kitabi la rayba fi min rabbil alamin surah sajdah wa hazarna qiyamahu fil ukhrayayn qadra nisf min dhalik wa hazarna qiyamahu fi rak'atayn al-ulayayn min al-asr ala qadri qiyamihi fil akhrayayn min adh-dhuhr akhrayayn min adh-dhuhr wa fil akhrayayn min al-asr ala nisf min dhalik. Ni sunnah Nabi SAW bila di solat zuhur, kata Abu Sa'id, kami cuba nak hitung berapa panjang solat zuhur Nabi ni di Masjid Nabawi. Dia kata kami hitung solat zuhur rakaat yang dua yang awal dalam solat zuhur sekadar baca surah sajadah. Dua rakaat pertama. Okey. Adapun berdirinya Nabi untuk dua rakaat yang akhir untuk solat zuhur, separuh daripada dua, kadar panjang separuh daripada dua rakaat yang awal. Ini sunnah je lah, bukanlah wajib. Kalau kita tengok keadaan orang kerja kan, orang kerja jadi orang waktu rehat nak panjang, kita segerakan tak apa. Adapun solat asar pada dua rakaat yang pertama, sekadar dua rakaat yang akhir pada solat zuhur dan dua rakaat yang terakhir pada solat asar tu separuh daripada kadar dua rakaat yang pertama solat asar tadi. So dia panjang sikit lah Nabi punya solat. Baik.